starlight terbaru pada bulan Ogos ni. Ni starlight dia, Internal Guardian. Toyin ba, kau orang tumbuk-tumbuk je guys. Dia tengok jap lagi. Efek dia biru guys eh. Sebab gayanya muntun dah agak sedikit insaf menggunakan ulang starlight. Why are you gay? Yin menggendong ke? Sombongan ni. Penting geng ku menang, cuba buat. Aduh mekanik bang. Alright guys, tuan-tuan dan puan-puan, jangan lupa korang dapatkan starlight terbaru pada bulan Ogos ni. Seperti biasa, ni starlight dia, Internal Guardian. Korang jangan lupa dapatkan guys. Sebab apa? Benefit-benefit yang korang akan dapat, which is korang dapat skin, dan setiap kali korang buat task, korang akan dapat something lah yang dia provide. Dan extra apa yang korang dapat adalah star protection. Kalau korang beli yang extra punya 750 diamond ni, apa yang korang dapat, sebab aku nak beli ni mungkin 300 diamond, kita akan mula daripada zero. Kalau 750 diamond, korang akan upgrade terus level 15 dan kau akan dapat 30% starlight points from starlight task lah. Maknanya korang terus skip dia punya level lah. Jadi yang kita purchase dulu, mari kita review skin starlight yang terbaru pada bulan ini. Claim dulu guys. Let's go. Starlight in terbaru guys eh. Jangan lupa dapatkan geng. Purchase sementara masih ada. Jadilah pengumpul yang sebenar, Internal Guardian. Mari sama-sama kita review guys eh. No matter what. Ini kita ambil gambar dulu guys. Let's go, kita review guys. Betul. Alright guys eh, kita review dulu skin Yin. Moga dapat Yin lah tuan-tuan dan puan-puan. Kita review dulu guys eh. Skin no Yin yang terbaru. Pakai flick guys, senang tangkap orang. Tu Yin ba, korang tumbuk-tumbuk je guys. Dia tengok sekejap lagi. Kalau dapat kita buat, kita buat eh. Lebih kita tengok baiknya, ni apa emblem ni. Penetrate. Ni little ignition guys eh. Ni emblem ni pakai. Item dia tak pasti geng. Jadi kita review dulu guys eh. Skin terbaru starlight pada bulan Ogos, Internal Guardian. Kita tengok efek dia cantik tak cantik. Some special local food. Efek dia biru guys eh. Sebab gayanya muntun dah agak sedikit insaf menggunakan ulang starlight. Biru kuning geng eh. Basic attack. Just wondering what season it is in the valley now. Good game. We're ahead in gold. Kena tarik minion ni guys. Agak menarik guys skin dia ni. Ulti dia pun cantik kat guys. Wah sana ulti dia lain. Kalau juga ulti dia apa? Cantik ulti dia. Wait, are they trying to kill me? I thought this was just a game. Alright, next fighting kita beli BOD dulu guys. Ampun buang masa dan bicara guys. Kita nak owning ni guys. Cuba santai ni. Lucian pergi mid, kita boleh standby sini geng aku rasa. Culik dia sekejap lagi guys. Hehehe boy. Mau ke mana? Intelligent people guys. Skin effect dah cantik lah guys. Aku rasa rate skin ni aku bagi 8 kot. What? Haiya. Nak air irritate lah ngamuk betul luk. Apa benda team aku ni guys? Tak tahu. Menang kali ni dulu guys. Menangkan Goshen pun dah kalah ni.
Yin menggendong kah? Sombong lah ni. Penting beli aku menang. Cuba buat play sekejap lagi. Bushin dia pun tak nak, tak nak lane ni guys. Memang aku tolak lah tower ni kita dia. At any rate, I will never yield. Tapi skin ni not bad lah guys. Wait, are they trying to kill me? I thought this was a game. Little ignition. Sok-sok nak Lucian EXP. This is getting exciting. Kita pusing jauh sikit guys. Eh, kita nak typing pula guys. Oh ni parsa ni, kita boleh tangkap parsa ni. Okay. Oh hell. Eh anti, ngotot, ngotot. Tak ada, tak ada. Ni team ni cacat. Aduh, mekanik bang. Sabar, sabar. Boleh, boleh sekarang. One hour later. Memang ada yang datang sini macam ni. Memang tunggu je guys. Tapi aku tak boleh lari ke sana. Why are you running? Why are you running? Momok ni aku mati lah guys. Tak sampai tu dulu blok. Balik lah. Bengong. Monyet lah bod. Dia pergi flicker bod. Terus tarik parsa je ni guys. Mesti kelang kabut datang sini. Tidak. Kita kena incar orang yang betul je. Dan problem besar sekarang ni guys kan. Jadi tail ni ada warn balik ni. Eh, hey, out. Losing. Not likely. Initiate. Tadi apa tu? Tak, tadi tu awal sangat. Ai nak cari dia punya retail. Kalau laju ni, ai terus cari dia. Eh, tapi bohong. Ai tumbuk dia sekali tu ah. Confirm dia buka one terus. Seronok gak guys sekali-sekala main ini. Oi, ini GG dok mati dok. You keluar yang keluar awal, keluar awal, keluar awal. Lui lari terus. Oh.
Apa tak apa, harapan bangsa negara cloud hidup balik. Dia ulti man. Saya rasa ulti kan, better you ulti I je duk ni. Balik game ni. Tak payah cloud tu tengok dah cacat main tu lagi. Okay, retail, kesabar je. Alhamdulillah. Jadi guys, straight untuk skin apa ni? Yin ni guys aku bagi 8/10 guys. Kau jangan lupa dapatkan skin ni, menarik juga untuk korang main. Tapi kena cari orang yang betul lah guys. Skin pada bulan Ogos kan, jangan lupa dapatkan guys. Banyak benefit-benefit yang kau dapat. Jangan lupa dapatkan, okey?